Pure fer. Inigere. Pure fer.
with it. Two.
gidecek. Yurefe.
each enemy. Kaiju. Yurifed. Gerig. Urifa. Rambolitais! Gerig. Ayo. Urifa. Ak. Rambolitais!
Tayu. İni gerek. Ak. Et puis tout. Pour les faire.
22. Tayu. Ak.
22. Tayu. In it. In each egg. You refer. In each egg. Tayu. In each egg. Tayu. To Ark.
and E2. Taiyu. Rob Bullet Dice! Urefa. Thank you.
E2. Taiyu. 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 Getting. Thank you.
affair. Enti tu. Teyu. Machiaras! Geri. Eric. In it.
Ritu. Urefa. In each egg. Caillou. Garrig. Urefa. In Eteric. And Itu.
and Etu. Eurefa. Fair. Fair.
fair. Gerig. Urefa. Fair.
fair. In each egg. You're fair. Empty two. Tell you. Machiaras!
Getting. Tayu. Refer. 22. You
And E2.